Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'in. Ala umurid dunya wad-din. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله ونصلي ونسلم على هذا النبي الكريم سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Alhamdulillah, syukur pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Pada malam ini kita dapat bertemu di dalam majlis ilmu. Mudah-mudahan kita semua dirahmati dan dikasihi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan, insya-Allah malam ni kita sambung kitab kita Bahrul Madhi jilid 15. Kita masuk bab baru, iaitu bab majaa fin nahyi an ta'atus sayf maslulan, iaitu bab yang telah datang ia pada menyatakan hadis yang membicarakan tegah berdiri diri pedang yang berhunus. Bab malam ini tuan-tuan, bab yang bersangkutan dengan adab dan akhlak. Tuan-tuan, apabila pedang kita pegang, orang minta nak tengok, tuan-tuan, buh balik dalam sarung baru bagi kat orang tu. Nah, tuan-tuan, ini bab yang kita nak baca ni. Jangan bagi ke orang hal keadaan pedang tu sedang berhunus. Kita pegang belah hulu, belah mata suar ke orang. Tuan-tuan, yang tu dilarang oleh Nabi SAW. Macam mana kita pegang pisau, orang minta nak tengok pisau kita, kita bagi kat dia, tuan-tuan, tang hulu tu bagi dia pegang, kita pegang tang mata pisau. Pasal apa? Tang kita tu kita jaga-jaga, takut saat ni terkena pada dia. Tang kita pegang tang tak tajam tu. Kemudian hulu kita bagi dekat kawan yang nak tengok. Berjaga-jaga itu disuruh oleh agama. Baik, tuan-tuan, ketahuilah kiranya ya saudaraku, adalah pedang itu satu senjata yang masyhur daripada zaman berzaman. Sebut kata pedang, semua orang tahu kata pedang itu adalah senjata. Sebut kata pedang ni, semua pakat tahu pedang ni benda tajam, benda yang orang gunakan jadi senjata dan dia bersifat tajam. Baik, kerana kerana pedang itu adalah senjata lama daripada dulu. Tuan-tuan, orang dulu pakai dah pedang, orang la pun pakai pedang lagi, tuan-tuan, sebab dia adalah senjata yang lama, berkurun-kurun orang duk pakai dia. Baik, dan dialah senjata yang tajam. Pedang ni tuan-tuan, senjata yang tajam dan senjata yang terbilang besar faedahnya. Tuan-tuan, sebut kata pedang bukan setakat guna untuk berperang. Masuk lautan pedang ni boleh guna habuan nak centih apa nama semak. Masuk lautan pedang ni juga boleh guna untuk berburu. Selain daripada guna untuk berperang, pedang itu banyak faedahnya selain daripada berperang. Baik, senjata yang dikemukakan di dalam peperangan. Pedang tu tuan-tuan, dia adalah senjata yang orang guna sewaktu peperangan. Baik, maka apabila ada bagi seseorang itu senjata pedang yang bercabut, jangan bergurau main dengan dia. Pedang ni tuan-tuan, dia ada sarung. Yang kata pedang ni dia ada sarung, waktu pedang tu terkeluar daripada sarung dia, maknanya pedang yang tidak bersarung ataupun yang sedang berhunus, maka jangan duk melawak main dengan pedang yang berhunus tu.
Saja-saja piduk acu ke orang, saja-saja piduk jolok orang tak ke satu pasal, saat ni boleh sakit, saat ni boleh luka, saat ni boleh habat. Maka tuan-tuan, hak ni yang kita nak baca, yang nak sebut, Nabi nak cerita kat kita, benda ini yang dilarang oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, benda-benda tajam jangan duk buat main. Jangan duk buat melawak main dengan benda-benda tajam. Tak sebut kata pedang saja, pisau ke, gunting ke, apa saja benda-benda yang tajam, jangan duk melawak main. Tuan-tuan, baik. Kerana barangkali tersalah pegang, jadi tersalah buat melepaskan daripada kena mara bahaya lukanya. Duk saja buat main-main, duk acu orang, saja buat lagu nak jolok orang, tak tahu terlepas, jolok sungguh. Tak ke boleh luka pegak kawan tu. Asalnya selamat elok, tapi kerana nak melawak main, terjolok pergi kena kawan, luka pergi dia. Tak ke satu pasal, jadi masalah, jadi berkelahi, jadi satu bahaya dekat orang. Kalau cucuk-cucuk, luka tak apa pergi, tertikam, kena tang jantung kawan tu kan mati pergi, tak ke jadi satu cerita pula. Maka dengan kerana tu tuan-tuan, jangan duk melawak dengan pedang yang berhunus, ataupun dengan apa-apa juga benda tajam yang boleh membawa kepada bahaya. Pendek kata, melawak ni kita baca bulan lepas tuan-tuan, nak melawak tu boleh, tapi biar kena cara. Jangan duk melawak tak tahuan. Ha, macam tu. Dan jangan pula diperbuat berberi-beri senjata pedang bercabut itu. Buat lagu duk melawak main, saat nak bagi, saat tak jadi, saat nak bagi, saat nak jadi. Tuan-tuan, kawan duduk suat tangan. Yang kita duduk saat nak bagi, saat tak mau bagi, saat nak bagi, saat tak mau bagi. Kawan suat tangan, pegang pitang mata tu, kita tarik pi, tak ke boleh luka kat dia. Boleh satu pasal penyakit pula. Demikian juga, apa-apa senjata yang seumpamanya seperti khanjar. Dia kata sama jugalah. Bukan nak abang kata pedang saja. Apa juga senjata, apa juga benda tajam seperti khanjar. Khanjar ni apa dia? Golok besar. Tuan, golok ke apa ke, kapak ke, dan seperti kerih, dan seperti gedubang, dan lainnya. Gedubang ni apa dia tuan-tuan? Pedang kemetok, pedang pendek tu. Tuan, tak kira lah apa-apa benda tajam, apa-apa senjata, jangan duk melawak main. Kerih ke, pedang ke, golok ke, kapak ke, apa-apa benda tajam. Hari ni tuan-tuan, kita mesti rumput mata pisau. Tuan-tuan, yang tu juga jangan duk melawak main. Nampak lagu kawan duk main masa kita duk mesin tu, kita lagu duk buat nak suapi kat dia, nak melawak tuan-tuan, jangan. Dah kesat lagi, silap-silap melawak, kena api, jadi satu masalah, tuan-tuan. Baik. Kerana berberi-beri senjata yang seumpama pedang berhunus itu, ada bahaya padanya. Entahkan tersalah pegang. Ha, macam saya sebut tadi, tuan-tuan, kita pegang belah hulu, kawan hak nak ambil, tengok pedang kita tu, duduk suat tangan, tak tahu, kita pisau, dia duduk genggam tang belah mata, kita tarik, ah ha, boleh habat kawan tu. Tuan-tuan, tersalah beri. Tuan-tuan, bukan saja-saja nak buat, tapi tersalah beri. Pasal itu, yang Nabi SAW pesan, nak bagi, biar pedang duduk dalam sarung. Senang. Kalau kawan tu pegang belah hulu kau, kalau dia pegang belah mata, mata hak duduk dalam sarung, tangan dia selamat, kita pun selamat. Yang tu pun diambil kira oleh Nabi SAW. Tuan-tuan, ni yang kata Islam ni, benda yang kita anggap remeh, benda yang kita anggap sikit, yang tu juga disebut oleh Nabi SAW. Supaya apa? Tuan-tuan, kadang-kadang orang berkelahi ni bukan sebab benda besar, benda yang kecil-kecil ya. Tuan-tuan, dengan sebab benda yang remeh-temeh, benda yang manusia anggap benda yang kecil itu, manusia dia berkelahi. Tuan-tuan, baik. Ataupun tersalah unjuk, ataupun tuan-tuan, kita nak tunjuk kat dia, tak tahu, kita tak perasan, dia main rapat dengan kita dah, nak pergi duduk tunjuk-tunjuk, tertikam perut dia, jadi pasal pula. Dan dia kata, dan sebagainya, maka kenalah luka. Tuan-tuan, dah pedang tu tajam, silap bagi ke, silap tunjuk ke, kena pergi kat kawan tu, luka boleh kat dia. Jadi satu masalah. Dengan kerana itu, ditegah syarak kita berunjuk-unjuk pedang yang berhunus itu. Sebab tu syarak ni, dia tutup siap-siap pintu yang boleh menyebabkan
kemudaratan yang berlaku, maka nak mengelak daripada mudarat yang mai daripada pedang ni, lebih baik kita nak serah pedang dekat orang, kita nak serah benda tajam dekat orang, ambil apa nama sarung dia, balut bagi dia elok, baru bagi. Tidak pun tuan-tuan pisau ambil kain balut-balut-balut tu bagi kat dia, supaya kita selamat dan dia selamat. Sampai macam ni pun agama ajar tuan-tuan. Nah, baik. Dan dia kata sekiranya hendak menunjukkan pedang itu pada taulan atau minta lihatkan, boleh beri kepadanya di dalam sarungnya. Kata Syekh Idris Al-Marbawi, kalau kawan kita minta nak tengok pedang kita yang kita baru beli tuan-tuan, tempah mana-mana mahal, kawan duk tengok pedang elok, dia nak tengok saat ambil buahlah sarung balik bagi kat dia tuan-tuan. Pasal apa? Pasal bila bagi dalam keadaan bersarung itu, itu lebih selamat. Dan saat ni dia buka sendiri tengok pedang tu macam mana tuan-tuan. Ni pun agama ajak kita, dan ia menghunus dengan sendirinya untuk melihatkan pedang tu. Kita bagi dalam sarung, biar dia ambil, biar dia buka ke diri, supaya dia selamat, kita selamat, dia kata. Bermula dalil yang menunjukkan atas tegah yang demikian itu ialah sebagaimana hadis yang dikeluarkan oleh Imam At-Tirmizi dengan katanya, An Jabir radhiyallahu anhu qala naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yuta'at as-sayf maslulan. Diriwayatkan daripada seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, namanya Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma, kata dia, telah ditegah oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam bahawa berberi-beri seseorang itu akan pedang berhunus. Nabi larang apabila kita nak bagi pedang dekat orang, Nabi larang bagi hal keadaan pedang itu tidak bersarung. Nabi larang. Sebab apa Nabi larang tu tuan-tuan? Takut bahaya kena pada orang yang nak tengok pedang, ataupun bahaya itu kena kepada orang yang nak bagi pedang. So nak menyelamatkan kedua-dua pihak, Nabi sallallahu alaihi wasallam larang apabila kita nak bagi benda-benda tajam, bagi dalam keadaan berhunus. Nabi larang. Nabi suruh kita ambil satu langkah pencegahan, balut apa semua sikit, baru bagi ke orang. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian, yang ni antara yang kita belajar tuan-tuan daripada orang putih. Dia buat satu apa nama, satu aturan dalam kelang ke, dalam tempat kerja ke tuan-tuan, dia tulis apa? Safety first tuan-tuan. Benda safety first ni tuan-tuan, Nabi habang awal dulu tuan-tuan. Kita bila main dengan benda tajam ni, keselamatan itu diutamakan. Ni hak kita belajar malam ni tuan-tuan. Rupa-rupanya safety first itu disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam 1400 tahun dulu. Cuma tuan-tuan, kadang-kadang kita tak apa perasan. Kita dah nampak agama ni kira sembahyang ni. Nampak agama ni kira puasa, kira bayar zakat, pi haji apa semua. Nampak agama ni masjid saja. Tuan-tuan, dah agama ni tuan-tuan habis dalam kehidupan kita, dia cover ke semua. Sampai tuan-tuan kita duk main dengan benda-benda tajam ni pun, Nabi suruh ambil safety precaution. Nabi kata ambil satu langkah pencegahan supaya tidak berlaku kemudaratan kepada manusia. Tuan-tuan, berapa ramai kawan kita yang kerja main dengan benda-benda tajam, hilang tangan. Tuan-tuan, main dengan benda tajam, hilang tangan, hilang jari, kudung tangan, kudung jari, tuan-tuan, kudung kaki dan sebagainya tuan-tuan. Pasal apa? Pasal kadang-kadang kita ambil mudah soal keselamatan. Kita nampak benda ni remeh, tapi benda ni lah yang di highlight oleh Nabi SAW. So Nabi pesan, bila kita main dengan benda-benda tajam ni tuan-tuan, nak bagi ke orang ataupun orang nak tengok pedang kita ke pisau kita, lebih baik kita balut ke belah tajam tu, supaya selamat kedua-dua belah pihak tuan-tuan. Sebab apa? Nak menyelamatkan tangan kita, nak menyelamatkan anggota kita, kena gaya tuan-tuan. Pedang hak tajam ni boleh putih jari tuan-tuan. Main dengan hak tajam ni, dia boleh putih jari, putih jari, putih tangan tuan-tuan. Bukan dia mudah nak dapat balik. Nilai jari tuan-tuan, nilai jari hak Tuhan bagi kat kita, waktu kita ada sempurna, waktu tu kita tak rasa. Tapi bila tak ada, waktu tu kita rasa.
Tuan-tuan, ni yang kata lima jari Tuhan bagi kat kita, sebelah tangan ni lima jari. Waktu kita duk ada, tak apa nak nilai. Waktu tak ada, baru tahu betapa satu jari itu bernilai. Yang kata satu jari itu cukup memberi manfaat dan mendatangkan kesempurnaan kepada kita. Tuan-tuan bayang, tak ada ibu jari sudah. Tuan-tuan, tak ada ibu jari sudah, makan jadi kacau. Selalu duduk biasa, suap-suap tuan-tuan, jari ibu jari duduk tolak nasi masuk dalam mulut, tak tahu ibu jari tak ada. Duduk biasa tulis ni tuan-tuan, main duduk mengaji ni, duduk tulis di kitab ni, duduk guna ibu jari, main-main ibu jari tak ada. Waktu tak ada ibu jari tu, baru tahu kata, oh rupanya bernilai sungguh, walaupun satu jari ya. Tuan-tuan, kerana dengan sebab tu Nabi SAW peringat kita, bila main dengan benda-benda tajam ni, ambil langkah pencegahan, ambil langkah keselamatan supaya dielak daripada mudarat. Kata Imam At-Tirmizi, dan pada bab ini ada riwayat daripada Abi Bakrah, dan bermula ini hadis adalah hadis yang hasan lagi gharib. Tuan-tuan, maknanya Nabi larang kita daripada berberi-beri pedang yang berhunus. Ambil langkah keselamatan waktu kita nak bertukar tangan pedang, pisau dan sebagainya, tuan-tuan. Baik. Kemudian dia kata masalah mengacu dan menghalakan senjata kepada saudara sama-sama Islam itu haram ia dengan bergurau ataupun dengan tidak bergurau. Tuan-tuan, kita ambil pedang saja pergi duk acu dekat orang Islam yang lain saja, melawak ke tak melawak ke, haram. Ambil pisau pergi duk acu ke orang Islam, tuan-tuan, melawak ke tak melawak ke, haram. Dia kata sebagaimana tegahnya di dalam hadis yang dikeluarkan oleh Imam Muslim di dalam sahihnya dengan katanya, an Abi Hurairah radhiyallahu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qala la yushiru ahadukum ila akhihi bisilah fa innahu la yadri la'alla asyaitan yanzi'u fi yadihi fayaqa'u fi hafratin minan nar. Diriwayatkan daripada seorang sahabat bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam, namanya Abu Hurairah radhiyallahu anhu, katanya hadis ini daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, sabda Nabi, jangan dihalakan oleh seseorang daripada kamu kepada saudaranya sama-sama Islam dengan senjatanya. Jangan duk buat melawak main dengan pisau, jangan duk buat melawak main dengan pedang, jangan duk buat melawak main dengan kerih, jangan duk buat melawak main dengan benda-benda tajam. Tuan-tuan, bukan mesti benda mahal, kadang-kadang benda murah tapi kalau tajam dia memberi mudarat. Tu ingat ada satu apa pisau hak murah, orang panggil pisau pelik. Tapi pisau pelik tuan-tuan, ada jenis boleh lipat buka. Dulu sekupang je pisau tu, lalu upang aku. Tuan, pisau tu tajam. Ada. Pisau tu walaupun murah dua kupang ya, tapi dia tajam tuan-tuan. Bila kita bila kita bertukar tangan, orang minta pinjam pisau tu, lipat balik bagi kau. Tuan-tuan, jangan kita bagi dalam keadaan terbuka. Walaupun kita kata ustaz tak apa tak kena, tuan-tuan, kita bukan tahu waktu kita nak suar tu syaitan main duk kais tangan kita, tak tahu pergi duk turis orang, tuan-tuan, tak tahu pergi duk turis orang saja dia kata tak ada apa, tapi main dengan syaitan ni tuan-tuan, kita duk baca, kita cerdik dah, dia cerdik pada kita lagi, tuan-tuan. Baik. Dan kerana bahwasanya tidak diketahui, barangkali syaitan melemparkan daripada tangannya lalu kena kepada saudaranya itu, maka jatuhlah ia di dalam lubang daripada neraka. Tuan-tuan, waktu kita duduk suar, kita bukan tahu syaitan waktu mana dia kaih tangan kita, daripada kita nak suar pergi kena di tangan dia, tak tahu pergi suar kena di perut dia. Tuan-tuan,
Maka sebab tu Nabi pesan pisau nak bagi ke orang, bagi dalam keadaan duduk dalam sarung kau ataupun balut kain kau tuan-tuan, supaya dua-dua selamat daripada kena luka tadi ni tuan-tuan. Sebab kita ambil mudah, kita melawak main, tak tahu kita melawak main dengan pisau yang tajam, semua pedang yang tajam, maka melawak kita tu boleh jadi jatuh ke dalam neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab apa? Sebab memudaratkan orang lain. Maka tuan-tuan, dengan qanatu Nabi SAW perangat kat kita, ambil awal-awal pencegahan, nak bagi benda tajam, ambil langkah keselamatan. Baik, yakni jatuh menjadi gempar dan fitnah yang membawa kepada bayar diat dan dosa kerana melanggar hukum Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan, waktu kita suap pisau ataupun suap pedang tu, kita duduk libah-libah-libah tuan-tuan, silap pilih libah, kena jari orang, putih jari kawan tu. Tuan-tuan, duduk melawak, melawak main dengan kawan tu, kawan tu lagu duduk belik jari, tak tahu kita pun duduk lawak libah-libah-libah, terkena jari dia. Putih jari tu. Tuan-tuan, putih jari tu, kita hak libah ni nak kena bayar dia. Tuan-tuan, dia bagi tiap-tiap jari yang terputih itu, bayarannya adalah 10 ekor unta. Tapi cari tang mana tuan-tuan? Bayaran bagi satu jari yang terputih itu, bayaran diat dia adalah sebanyak 10 ekor unta. Tuan-tuan, seekor unta apa dia? Seekor, ha? 10,000. 10,000 tuan-tuan. Seekor 10,000. 10 ekor 100,000. Seekor 10,000. 10 ekor 100,000. Satu jari lah. Tu baru satu jari. Dua jari 200,000. Tuan-tuan, kerana dengan sebab piduk melawak main tadi, tak pasal nak kena duk bayang sampai 100,000. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Ta'ala silam, ni benda-benda lagu ni tuan-tuan, benda yang ada dalam rumah. Tuan-tuan, benda yang kita nak kena ambil kira. So Nabi pesan awal-awal kat kita, nak main dengan benda-benda tajam ni, jaga baik-baik, jangan sampai memudaratkan orang sampai ke satu tahap kita nak kena piduk bayang dia, tak akan jadi satu pasal. Dah nak cari duit payah, nak kerja tak boleh. Hak duk kerja dah pun duk kena buang kerja, hak duk kerja dah pun nak kena potong gaji. Piduk melawak main dengan benda tajam, nak kena piduk bayang dia 10 ekor unta pula. Ajenoh. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, dengan kerana tu Nabi pesan kat kita, jangan duk buat melawak main dengan benda-benda tajam, takut kita itu di tangan kita tu syaitan dia kai, tak ada satu pasal memudaratkan orang, melukakan orang. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, dan berdosa pula kerana melanggar hukum Allah Subhanahu Wa Taala. Berdosa pasal apa? Dah Nabi pesan jangan duk buat, jangan duk melawak main, kita buat juga, maka berdosa di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Taala sekalian, pakat-pakat ambil ingat, jangan duk buat melawak main dengan benda-benda yang senjata ni, jangan duk buat melawak main. No? Tuan-tuan yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian. Baik, kemudian tuan-tuan, selesai bab tu, kita masuk satu bab baru, iaitu bab maja'a man sallas subh fahuwa fi zimmatillah. Tuan-tuan, iaitu bab yang telah datang ia pada menyatakan hadis yang membicarakan siapa yang sembahyang subuh, maka ialah di dalam peliharaan Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan, mayang subuh ya, berapa rakaat? Dua rakaat. Mazhab mana pun subuh dua rakaat. Yang bezanya tang mana? Kunun ada ke tak ada waktu ya. Tuan-tuan, pakailah mazhab mana pun subuh dua rakaat saja. Ni hak kita nak baca ni pula tuan-tuan, Nabi nak sebut kat kita, siapa semayang subuh, dia duduk dalam peliharaan Allah, Allah jaga dia, Allah naungi dia, dan orang lain jangan duk kacau orang hak semayang subuh. Seolah-olah Nabi Nahabak kata orang semayang subuh ni, mulut dia masin, dia minta apa dekat Tuhan, tidak ada hijab. Kalau orang dia buat tahanah kat dia, kalau orang dia buat lebih kurang kat dia, Allah akan take over dekat orang yang buat tahanah dekat orang semayang subuh.
Tuan-tuan, hak ni semayang subuh di mana? Semayang subuh di masjid. Tuan-tuan, ni hak kita nak baca ni. Orang hak semayang subuh, dia duduk dalam peliharaan Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan, sebab tu Nabi sallallahu alaihi wasallam minta pada Allah supaya Nabi sebut dalam hadis dia, orang yang bangkit semayang subuh ini rezeki yang melimpah ruh. Salah satu rezeki yang Allah Ta'ala bagi dekat orang semayang subuh ni apa dia? Duduk dalam naungan jagaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Itu juga rezeki. Tuan-tuan jangan duk nampak rezeki itu duit ringgit, rezeki itu makanan, minuman. Duduk di bawah naungan Allah, di bawah peliharaan Allah, di bawah kasih sayang Allah, di bawah perlindungan Allah, itu juga rezeki. Siapa sembahyang subuh secara berjamaah, dia duduk di dalam jagaan Allah. Orang lain jangan duk buat lebih kurang dekat dia. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, baik, ketahuilah kiranya ya saudaraku, seseorang yang taat akan Allah Ta'ala itu, maka ialah hambanya yang Tuhan sayang. Tuan-tuan, mudah Tuhan buat kat kita. Siapa yang taat ke Tuhan, hak Tuhan suruh dia buat, hak Tuhan larang dia tinggal, orang ni Tuhan sayang. Tu ya. Sama kita dengan anak-anak lah tuan-tuan. Anak ada 10, 9 ni hak kita suruh buat apa semua buat, hak seorang ni suruh buat tak mau buat, ketegang. Hak tu bukan tak sayang, tak apa nak sayang. Kenapa-kenapa dia tak mau turut hak kita kata. Allah Ta'ala ni tuan-tuan, dia sayang dekat hamba dia, lebih lagi hamba hak taat Tuhan sayang. Hamba yang apabila Tuhan suruh buat apa, dia buat. Tuhan suruh dia tinggal, dia tinggal. Pendek kata, dia patuh kepada apa yang disuruh oleh Allah, dan dia tinggal apa yang Tuhan larang. Orang ni Tuhan sayang kat dia. Tak ada kemusykilan lagi, tidak ada syak lagi bahawa orang yang sebegini disayangi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Allah kasih dekat dia, Allah sayang dekat dia, dan Allah bagi cukup dalam kehidupan dia atas muka bumi Allah Subhanahu Wa Taala. Apabila dia taat kepada Allah Taala. Dan yang lebih hampir kepadanya, lebih daripada hamba yang tidak taat. Tuan-tuan, Allah ni dia rapat dengan hamba yang taat lebih daripada hamba yang tidak taat. Allah Ta'ala ni tuan-tuan, dia sayang lebih dekat hamba yang taat berbanding hamba yang tak taat. Tuhan dia sayang lebih kepada yang taat. Mai waktu dia jaga betul-betul tuan-tuan, halal haram syubhah tinggal. Pendek kata, dia malu dengan Allah, dia sayang dengan Allah, dia taat pada Allah, Allah sayang kat dia. Tuan-tuan, kita nak Tuhan sayang kat kita, mudah je. Buat apa? Kita buat apa hak Tuhan suruh, tinggal apa hak Tuhan larang, Tuhan sayang kat kita. Waktu tu tuan-tuan, minta apa ke Tuhan, Tuhan duk kira nak bagi. Pasal Tuhan sayang kat kita. Tuan-tuan, apa pun yang kita minta ke Tuhan, minta ya. Tuan-tuan, waktu tu Tuhan duk kira nak bagi. Sebab Tuhan sayang. Nabi SAW tuan-tuan, apa yang Nabi minta, kebanyakan yang Tuhan terima. Pasal apa? Tuhan sayang dekat Nabi. Tuan-tuan, kita pun nak macam mana bila kita minta kat Tuhan, Tuhan bagi. Nombor satu, kena taat kat dia dulu. Ni tuan-tuan, nak minta ke Tuhan, minta macam-macam. Tapi sembahyang dah, hak haram pun sapu semacam. Tuan-tuan, hak halal ke, hak haram ke, sapu semacam. Bila main tang doa, dia gaduh. Tuhan tak terima doa dia. Nak terima lagu mana hang lebih kurang dengan Tuhan. Kita tuan-tuan, kalau taat dengan Tuhan, Tuhan bagi apa yang kita mahu. Janji nak kena taat ke Tuhan dulu. Nak boleh taat ke Tuhan itulah payah. Baik. Dan dia kata, ialah hamba yang tinggal di bawah naungan Allah Subhanahu Wa Taala. Orang yang taat, orang yang patuh Allah Ta'ala, dialah orang yang duduk di bawah naungan, di bawah lindungan, di bawah jagaan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab dia taat ke Tuhan. Tiada siapa buat angkara kepadanya, melainkan dapat salah besar juga. Orang nak buat lebih kurang dekat orang yang Tuhan jaga ni, kawan hak nak buat tahana tu boleh buat. Tuan-tuan,
kawan hak nak buat jahat dekat orang hak Tuhan sayang ni, kawan tu boleh habuan daripada Allah Ta'ala. Kadang-kadang tuan-tuan dia main dalam bentuk penyakit yang pelik-pelik main kat dia. Pasal dia buat kejahatan kepada orang yang Tuhan sayang. Tuan-tuan tengok Namrud. Yang kata Namrud zaman Nabi Ibrahim, apa dia tak buat dekat Nabi Ibrahim? Macam-macam dia buat kat Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim itu tuan-tuan Khalilullah, Allah sayang kat dia. Tapi Namrud buat lebih kurang kat Nabi Ibrahim. Akhirnya tuan-tuan, Allah laknat Namrud mati dengan sebab nyamuk sekok dia. Pasal apa? Pasal buat dekat orang yang Tuhan sayang. Tuan-tuan, kita kalau duduk mengadu, kita kalau duduk mengeluh, orang duduk buat zalim kat kita, orang duduk buat jahat kat kita, tak ada tempat dah kita nak merayu. Melainkan Allah Subhanahu Wa Taala, dia yang jaga kita, dia yang tengok kita, dia yang pelihara kita. Nak Tuhan lindung kita, semayang bagi betul. Tuan-tuan, buat hak Tuhan suruh tu bagi betul. Tinggal hak Tuhan larang, Tuhan jaga kita. Tuan-tuan, ni dalil hak kita nak baca sekali lagi ni. Tuan-tuan, ada orang duk abang dia gaduh lah, orang duk buat zalim kat dia, orang duk buat jahat kat dia. Tuan-tuan, Allah Ta'ala duk perhati hamba dia, duk perhati kita ni. Cuma kadang-kadang kita lupa, kata kita ada Tuhan, yang Tuhan boleh memelihara kita daripada sekian banyak kezaliman yang orang buat. Dan yang kata Allah Ta'ala ni, dengan syarat kita taat kepada apa yang Tuhan suruh, tinggal apa yang Tuhan larang. Baik. Kerana mengapa diusik ataupun diganggu orang yang dalam peliharaan Tuhan dan di bawah naungan Allah? Yang piduk kacau orang yang duduk dalam jagaan Tuhan tu pasal apa? Si Idris nak bagi amaran ni tuan-tuan, dengan orang yang baik, orang yang taat, jangan duk buat lebih kurang. Tuan-tuan, jangan duk buat lebih kurang. Satu sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia difitnah oleh satu orang, fitnah dengan satu fitnah yang tak betul. Sampailah tuan-tuan, satu sahabat Nabi ni minta ke Tuhan, ya Allah, kalau betul dia tuduh aku ni, tuduhan dia tak betul, maka biarlah dia mati dalam keadaan dia menerima fitnah daripada berita bohong yang dia lempak dekat aku. Tuan-tuan, takdir Allah Ta'ala, doa sahabat Nabi ni tuan-tuan makbul. Kawan yang fitnah tadi tuan-tuan, sebelum dia mati, Tuhan panjangkan umur dia. Tuhan bagi dia umur panjang, kemudian dekat-dekat dia nak mati, dia jadi satu orang yang terpalit dengan fitnah. Dia dah tua, umur dah lanjut dah tuan-tuan, dia duduk tepi jalan, dia duduk ganggu orang-orang perempuan, duduk ganggu anak dara, duduk rabah orang, duduk rabah tamu, duduk rabah tamu ni tuan-tuan. Dia jadi fitnah yang berlaku atas sebab dia fitnah kepada orang yang Allah Ta'ala sayang. Itu berlaku pada zaman Nabi SAW tuan-tuan. Hari ni pun ada orang yang Tuhan sayang, orang yang taat ke Tuhan. Jangan duduk buat lebih kurang. Jangan duduk tuduh tak tahuan, jangan duduk fitnah tak tahuan, jangan duduk buat lebih kurang. Pasal apa? Orang ni dalam peliharaan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka mewajibkan azab Allah atas orang yang membuat angkara itu. Kok mana pun tuan-tuan, lambat ataupun cepat, Allah Ta'ala akan bertindak atas orang yang buat tahana kepada orang yang Tuhan sayang. Tuan-tuan, kalau kita nak tengok kepada zaman Nabi SAW, Allah Ta'ala cukup sayang ke Nabi SAW. Orang hak paling jahat, hak paling teruk dia buat ke Nabi ni tuan-tuan, tak ada lain dah Abu Jahal. Apa dia tak buat dekat Nabi tuan-tuan, Nabi duduk semayang tak kacau dia. Dia panggil orang, suruh buh satu perut unta busuk, buh di belakang Nabi. Waktu Nabi duduk tengah semayang, habis orang buh perut unta di belakang Nabi, Abu Jahal and the gang ni bangkit tepuk tangan seronok pasal boleh buat tahanah ke Nabi. Hampirlah tuan-tuan, apa lagi kejahatan yang Abu Jahal tak buat dekat Nabi ni? Rancang bunuh dah, macam-macam dia buat ke Nabi, sampai ke satu tahap halau pokok Islam ni, benci pada orang Islam sampai macam tu. Tuan-tuan, akhirnya Abu Jahal ini dilaknat oleh Allah, mati dalam keadaan hina ketika mana perang Badar.
Perintah itu kesudahan bagi orang yang ganggu ataupun orang yang kacau, orang yang Allah Subhanahu Wa Taala sayang. Maka kok mana pun tuan-tuan, lambat ataupun cepat, pasti Allah Ta'ala akan azab orang yang ganggu, orang yang kacau, orang yang duduk di bawah naungan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maka bermula dalil yang menunjukkan atas tegah buat angkara ke atas orang yang baik itu, ialah sebagaimana hadis yang dikeluarkan oleh Imam At-Tirmidhi dengan katanya, An Abi Hurairah Ani Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, man shalla subh fa huwa fi dhimmatillah wa la yatba'annakum Allah bi syai'in min dhimmatih. Diriwayatkan daripada seorang sahabat bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam yang banyak ingat hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, namanya ialah Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, ataupun nama betul dia Abdul Rahman. Abu Hurairah ni dalam kalangan sahabat dialah paling banyak meriwayatkan hadis daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam kalangan sahabat bahkan nak challenge dengan isteri Nabi, boleh ke Abu Hurairah lagi? Dia yang paling banyak riwayat hadis daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Untung Abu Hurairah ni tuan-tuan, dia dah wafat, kemudian dia meninggalkan ilmu yang bermanfaat. Lagi mana kita duk sebut hadis dia tuan-tuan, dia tetap dapat pahala. Untung Abu Hurairah ni tuan-tuan, pasal dia banyak meriwayatkan hadis Nabi. Baik, katanya hadis ini daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, ia yakni sabda Nabi, barang siapa sembahyang fardu subuh dengan berjamaah, maka ialah orang yang duduk dalam peliharaan Allah, yang duduk dalam jagaan Allah, yang duduk dalam perlindungan Allah Subhanahu wa taala. Syarat dia sembahyang subuh secara berjamaah. Sebab apa tuan-tuan? Nak sembahyang subuh jemaah ni bukan dia mudah, susah. Walaupun sembahyang tu 2 rakaat saja, tapi tuan-tuan, 2 rakaat itulah yang cukup berat. Tuan-tuan, 2 rakaat tu cukup berat. Lohok 4 rakaat tak berat macam subuh. Asar 4 rakaat tak berat macam subuh. Maghrib lagi tak berat, Isyak pun tak berat. Tapi sembahyang subuh 2 rakaat, sembahyang itu berat. Nak kena bangkit awal tuan-tuan, pasal nak jemaah. Jemaah bukan nak tunggu orang tuan-tuan. No, kita main-main masjid tetap dah 15 minit lepas azan qomat, duk buat lambat pakai sembahyang sorang-sorang. Dan nak kena bangkit awal. Kalau kata nak kena mandi wajib, bangkit mandi wajib dulu, saat ni ambil sembahyang, main masjid pula. Main masjid pula dalam keadaan jalan yang gelap. Nabi SAW sebut, basyiril masyain fi zulam. Nabi kata pi habaq dekat orang yang berjalan kaki ataupun bergerak ke masjid hal keadaan gelap. Dia mai ke masjid juga walaupun dalam keadaan gelap, habaq kat dia satu berita gembira, binuritam yaumul qiyamah. Depa ni akan dapat satu cahaya yang sempurna pada hari akhirat. Orang yang sanggup bersusah payah dalam keadaan gelap gelita mai juga masjid mendirikan sembahyang, Nabi kata habaq berita gembira dekat depa, depa akan dapat satu cahaya yang sempurna pada hari kiamat. Orang lain duk teraba-raba cari cahaya pada hari kiamat, tapi orang yang mai ke masjid dalam keadaan gelap gelita tu, dia mai korban susah payah dia, dia akan dapat cahaya yang sempurna pada hari kiamat, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hak tu ganjaran hari kiamat. Hak la Nabi sebut, dia akan duduk di bawah peliharaan Allah. Allah jaga dia. Siapa pun tak boleh buat lebih kurang kat dia.
Dan sebab apa? Yang nak memberi manfaat, yang nak memberi mudarat, semuanya daripada Allah Subhanahu wa taala. Allah yang mampu memberi manfaat dan Allah lah yang mampu untuk memberi mudarat. Mailah siapa pun nak buat tahna kat dia, tapi dia ni orang yang duduk dalam jagaan Allah. Allah boleh elak dia daripada terima mudarat daripada siapa pun yang nak memberi mudarat kepada dia. Benda ni tuan-tuan duduk dalam ilmu Allah Subhanahu wa taala. Sebab tu tuan-tuan, kadang-kadang kita perhati tengok orang ada sengah di accident, tapi pasal apa nampak lagu okey, kereta teruk apa nama remuk kereta dia, tapi dia okey tak ada apa tuan-tuan. Kadang-kadang ni yang kata duduk dalam peliharaan Allah Subhanahu wa taala, Allah jaga dia. Bukan senang tuan-tuan nak dapat macam ini, bukan senang, melainkan orang yang mujahadah dia betul-betul duduk dalam peliharaan Allah Subhanahu wa taala. Baik, jadi sembahyang subuh berjamaah itu kata Nabi orang yang duduk dalam jagaan, dalam peliharaan Allah Subhanahu wa taala. Maka apabila engkau ketahui yang demikian itu, maka jangan sekalian kamu diturut oleh Allah Ta'ala dengan sesuatu daripada zimmahnya itu, kerana barang yang di dalam peliharaan Allah Ta'ala itu lebih berbahaya memperbuat angkara atasnya. Syekh Idris Al-Marbawi pesan, kalau dah tahu kata orang yang sembahyang subuh berjamaah itu duduk dalam peliharaan Allah, kita jangan buat lebih kurang dekat orang yang sembahyang subuh berjamaah. Tuan, ni dalil dia. Kita nak buat lebih kurang, nak kata lebih kurang, jangan lebih lagi kepada orang yang sembahyang subuh secara berjamaah. Sebab apa? Dia duduk dalam peliharaan Allah, dan orang yang dalam peliharaan Allah dia dijaga oleh Allah Ta'ala. Kita buat tahanah kat dia, silap-silap hari bulan, azab Allah Subhanahu wa Ta'ala mai kena dekat kita. Wal'iyadu billahi min dhalik. Hadis ni tuan-tuan juga nak memberi ingat kepada kita dekat orang baik-baik ni tuan-tuan, jangan kita buat lebih kurang. Orang yang baik-baik sepasai dan orang yang yang sembahyang subuh secara berjemaah ni, jangan kita buat lebih kurang kat dia. Dan kata Imam At-Tirmizi, dan pada bab ini ada riwayat daripada Jundub bin Janadah dan daripada Abdullah bin Umar, dan bermula ini hadis adalah hadis yang hasan lagi gharib daripada daripada ini wajah. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian, kesimpulan bab tu dia nak sebut kat kita, tuan-tuan, orang yang duduk, orang yang sembahyang subuh berjemaah dapat peliharaan Allah. Buat satu, nombor dua, dia nak sebut kat kita, dia nak pesan kat kita, tuan-tuan, kalau kita kurang mai subuh berjemaah, mailah sembahyang subuh berjemaah. Tuan-tuan, sebab apa? Ganjaran dia cukup-cukup besar. Tuan-tuan, sambil nak sembahyang subuh tu, dua rakaat qabliyah subuh. Dua rakaat sebelum sembahyang subuh, khairun minad dunya wa ma fiha. Tuan-tuan, bukan dia berat mana, pendek ya, ringkas ya tuan-tuan. Dua rakaat sebelum subuh lebih baik daripada dunia dan segala isinya. Tuan-tuan, kerana kelebihan ni lah pekat duk berkeli dengan Tok Bilal. Keli apa? Dia main sayur. Orang bang lemah dah, dia main sayur. Main-main dia main nak semayang qabliyah subuh. Tok Bilal nak komat dah, pasal cukup jam 15 minit dah nak komat. Tok Imam pun dah ready dah. Dia baru sampai-sampai nak semayang sunat. Dia main sayur. Itu dia marah Tok Bilal ni, tapi tak ada satu kompromi langsung. Orang nak semayang subuh, orang nak semayang qabliyah subuh pun tak bagi. Bukan tak bagi, yang main sayur. Nampak? Yang tu pun jadi satu konflik dengan Tok Bilal juga. Tuan, kita nak semayang qabliyah mewah. Tuan, kira kalau kata habis-habis lambat, tengah orang duk bang tu sampai dah di masjid, tu kira habis lambat dah. Baru boleh semayang qabliyah subuh. Tidak pun, semayang di rumah. Tuan, tidak pun qabliyah subuh di rumah macam gimana? Kalau rumah dia mau jauh, sampai-sampai orang bagi salam, semayang subuh pula dah. Cerita dia tuan-tuan, mungkin awal senang.
Tak gaduh nak konflik dengan Tok Bilal, tak gaduh nak gaduh dengan Tok Bilal, kira dia boleh dapat ngam-ngam waktu sembahyang qabliyah subuh. Orang hak main sayuk ni nak ni nak kena sebut juga hak main sayuk. Kalau Tok Bilal bagi masa sembahyang, jangan duk hantam baca surah Yasin tu kat pertama tu. Ha tak? Dah kita main sayuk, buat cara main sayuk. Dah dia bagi waktu kecederaan 2 minit dekat kita, ringkaskan qabliyah subuh tu. Ambil hak wajib-wajib sudahlah. Janji semayang qabliyah subuh juga. Ni dah dia duk kira nak baca surah hak dia duk baca tu. Bukan pendek-pendek, lam yakunil. Tuan, bukan main-main dia kalau rakaat pertama tu. Tok Bilal duk tengok dia dia ni reti ke tak reti. Nampak lagu Melayu tapi tak reti Melayu. Tuan, bila dah orang bagi waktu ringkas. Tuan, pasal apa? Tu yang yang dikatakan cerdik. Tuan, orang dah bagi peluang kat kita, jangan duk terbang, oh saya duk buat selalu dah, saya kira kalau main qabliyah subuh nak baca surah hak saya duk baca. Jangan lah, pasal kita dah main sayur. Kalau main wai, nak baca Al-Baqarah pun tak faham. Kalau dah main wai, tuan, ni dah main sayur, buat cara main sayur, jangan duk ada konflik dengan dengan Tok Bilal. Ini pun benda kita nak kena ambil tahu. Sebab kita buat ibadat tuan-tuan, lillahi ta'ala, buat bagi cerdik, buat berdasarkan kepada ilmu. Jadi qabliyah subuh 2 rakaat lebih baik pada dunia dan segala isi. Semayang semayang subuh berjamaah pula lagi, duduk dalam peliharaan Allah. Betapa beruntungnya orang yang sembahyang subuh di dalam rumah Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, kelebihan-kelebihan yang sebegitu inilah merupakan satu bekalan yang cukup baik untuk kita bawa balik bertemu dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Wallah subhanahu wa ta'ala a'la wa a'lam. Tuan-tuan, kita berhenti nonton insyaAllah. Lepas ni kita masuk bab fi luzumil jama'ah. Bab yang datang pada menyatakan hadis yang membicarakan larangan duduk seorang-seorang. No? Ibadat duduk seorang-seorang, mengaji seorang-seorang, tak bermasyarakat dengan orang. Ini dia satu larangan Nabi memencil diri daripada jemaah orang-orang Islam. Kita tidak dibolehkan dan tidak dibenarkan untuk duduk seorang-seorang, memencil diri daripada masyarakat. Itu dilarang oleh Nabi. Bahkan memencil diri daripada ulama, itu lebih lagi dilarang oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, insya-Allah panjang ada kelapangan masa, insya-Allah kita sambung bab ni pada tahun depan insya-Allah. Nah, wallahu subhanahu wa ta'ala a'la wa a'lam. Yang baik daripada Allah Taala, kelemahan pada diri saya sendiri, saya minta maaf. Aku qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Kita tangguh dengan tasbih kafarah dan suratul asr. Subhanallah. Subhanallah. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr. Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus shalihati wa tawassaw. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ij'alna minal ladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina 'adhaban nar. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum.